mic. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat tengah hari. Sebelum saya mulakan, saya Ahmad Nasir merupakan ahli parlimen bagi kawasan Johor Bahru dan juga merupakan ketua Angkatan Muda Keadilan Malaysia. Manakala bersama saya juga pagi ini adalah saudara ataupun yang berhormat Sabah Karen, iaitu merupakan ahli parlimen mewakili kawasan Patu, dan beliau juga merupakan ketua Angkatan Muda Keadilan bagi negeri ataupun bagi wilayah persekutuan. Jadi hari ini kami berdua baru sahaja selesai membuat laporan polis. Jadi kalau boleh saya bacakan dulu apa yang kami laporkan sebentar tadi, kemudian saya akan ulas sedikit bersama dengan saudara ataupun wakil pembakaran. Boleh ya? Baik. Pada 2 hari bulan Ogos 2021, iaitu hari ini kira-kira jam 10 pagi, bermulalah 9.30 sampailah lebih kurang jam 11 pagi, saya, Wakil Prabah dan ahli-ahli parlimen yang lain telah bergerak untuk menghadiri ke parlimen di bangunan Parlimen Malaysia. Walau bagaimanapun, kami telah dihalang oleh anggota polis, termasuk kalau media tengok tadi, termasuk unit simpanan ataupun FRU, daripada merentasi even melalui jalan parlimen di bulatan dataran Merdeka yang berhampiran dengan Bank Rakyat. Dalam mana-mana negara yang mengamalkan sistem demokrasi berparlimen, ahli parlimen yang diberi mandat dan amanah oleh rakyat mempunyai tanggungjawab dan kewajipan untuk menghadiri ke parlimen bagi menjalankan tugas mereka. Seperti juga yang dititahkan berkali-kali oleh Seri Paduka Magister Yang di-Pertuan Agong, parlimen perlu bersidang bagi membolehkan semua ahli parlimen dan wakil kerajaan menjalankan fungsi dan tanggungjawab yang telah diperuntukkan dalam perlembagaan persekutuan. Berdasarkan perkara di atas, saya dan YB Prabah percaya bahawa individu-individu berkenaan yang memberi arahan bagi memaksa, menghalang atau menyekat ahli-ahli parlimen daripada hadir ke bangunan parlimen telah melakukan kesalahan-kesalahan seperti yang berikut. Pertama, Seksyen 124 Kanun Keseksaan menyerang, menghalang atau mempertakutkan dengan kekerasan terhadap ahli parlimen daripada menjalankan kuasa-kuasa ahli parlimen yang sah di sisi undang-undang. Seksyen 124B Kanun Keseksaan melakukan aktiviti yang memudaratkan demokrasi berparlimen. Seksyen 124C Kanun Keseksaan berniat untuk menjalankan aktiviti yang memudaratkan demokrasi berparlimen. Manakala bagi Seksyen 9(E) Akta 347, iaitu Akta Majlis Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952, menyebut menyekat dan menghalang ahli parlimen daripada menghadiri ke parlimen. Oleh yang demikian, kami membuat laporan ini agar satu siasatan dapat dijalankan ke atas individu-individu yang terbabit. Cuma sebagai komen ringkas, yang pertama, kalau kita tahu perjalanan parlimen, setiap kali parlimen dibuka untuk penggal yang baru, adat ataupun petua daripada speaker dewan biasanya akan sebut bahawa beliau mengarahkan anggota polis untuk memudahkan, memberi laluan dan tidak menghalang
ahli parlimen untuk memasuki kawasan parlimen. Untuk makluman media dan juga rakan-rakan di luar sana, setiap ahli parlimen ada pejabatnya di bangunan parlimen. Dan kami sebenarnya boleh masuk ke bangunan parlimen untuk menjalankan tugas-tugas tersebut. Malah sepatutnya persidangan parlimen bukan hanya berlaku di dalam Dewan Rakyat, kerana ada jawatankuasa-jawatankuasa khas yang boleh bersidang ataupun boleh berlaku mesyuarat ataupun proceeding seperti PAC ketika mana parlimen itu dalam persidangan ataupun tidak. Jadi hari ini jelas berlaku satu langkah yang tidak munasabah apabila mesyuarat tersebut seperti PAC boleh dibenarkan bersidang, yang mana membenarkan orang lain selain ahli parlimen untuk masuk. Staf-staf parlimen juga dibenarkan masuk, tetapi kami ahli parlimen tidak diberikan hak kami untuk masuk ke dalam bangunan parlimen. Itu yang pertama. Yang kedua juga, kalau kita lihat dari segi konsistensi, dari segi langkah-langkah yang dibuat oleh Kerajaan Perikatan Nasional, kita lihat bahawa ini seperti satu langkah untuk menyekat proses demokrasi. Kalau kita lihat hari ini, bila kami dalam balai tadi memberi keterangan kepada pegawai penyiasat, kami juga berjumpa dengan peguam-peguam yang terpaksa membela ataupun mempertahankan anak-anak muda yang dipanggil untuk protes lawan yang berlaku sebelum ini. Jadi sebenarnya hari ini kami terpaksa mencari jalan untuk masuk ke parlimen. Kalau mereka membenarkan membuka ruang kepada ahli-ahli parlimen untuk masuk, saya percaya ahli-ahli parlimen dapat menjalankan tanggungjawab dengan lebih berkesan, dengan lebih baik. Tak ada lagi media terpaksa berhimpit-himpit dan sebagainya. Jadi bagi saya, sekiranya poin yang ketiga, berlaku apa-apa pada hari ini, tak kiralah dari segi masalah COVID dan sebagainya, ataupun selepas ini ahli-ahli parlimen mungkin juga dipanggil seperti mana anak-anak muda lain yang dipanggil, saya rasa kesalahan itu berlaku ke atas mereka atau mana-mana pihak yang memberi arahan supaya ahli parlimen ini dihalang masuk ke parlimen pada hari ini. Jadi bagi saya, ahli-ahli parlimen yang datang pada hari ini, kami menjalankan tanggungjawab kami. Manakala walaupun dihalang, kita cuba juga meneruskan tanggungjawab tersebut. Dengan itu kami mengharapkan sebagai mewakili ahli-ahli parlimen, saya Johor Bahru, Saudara Perabah, Batu, kami buat laporan pada hari ini. Biarlah pihak polis buka siasatan, tengok pihak mana yang sebenarnya memberi arahan untuk menyekat ataupun menghalang ahli parlimen untuk masuk ke dalam kawasan parlimen. Jadi sebelum saya menjawab buka soalan, saya serahkan dulu kepada YB Perabah untuk memberi pandangan beliau. Tengah sikit YB. YB depan sikit YB. Depan sikit. Okey, terima kasih. Saya rasa kita kena tahu isu fundamental. Apa SOP dan juga peraturan yang ditetapkan oleh kerajaan sekarang? Sangat confusing. Kalau satu-satu kawasan itu sudah pun berjaya dapatkan herd immunity, it can function as normal. Parlimen sudah pun dapat herd immunity, semua ahli-ahli parlimen telah pun divaksin. Tapi apa alasan lagi? Kenapa ada alasan COVID lagi untuk menghalang kita bertugas? Saya rasa perlembagaan dan juga demokrasi di negara ini is hanging. Antara orang yang sepatutnya mempertahankan demokrasi, hari ini gagal mempertahankan demokrasi, iaitu kerajaan Malaysia. Yang di-Pertuan Agong, Majlis Raja-Raja telah pun tindak bahawa ordinan-ordinan darurat perlu dibahaskan dalam parlimen. Itu adalah satu perkara ataupun satu kita untuk memastikan parlimen demokrasi is function. Boleh kita untuk supaya mempertahankan parlimen demokrasi. Tapi Kerajaan Perikatan Nasional derhaka, tipu Duli Yang Maha Mulia, Yang di-Pertuan Agong dan juga Majlis Raja-Raja, tipu rakyat, tipu ahli-ahli parlimen dalam Dewan Rakyat sendiri. Dan last kali apa jadi bila Yang di-Pertuan Agong mengeluarkan kenyataan bahawa beliau duka cita,
Ha, macam-macam plot berlaku di parlimen hari Khamis lalu. Tiba-tiba rehat 15 minit. Untuk apa kita tak tahu. Lepas tu datang balik, tangguh lagi 2 jam. Lepas tu kata ada COVID, 2 kes COVID dalam parlimen, so semua kena pergi buat swab test ataupun RTK antigen test. Lepas tu kata terdapat kes baru lagi, so tangguh hari Isnin. Dan 2 hari lepas saya dapat email kata parlimen ditangguhkan sebab pandemik COVID-19. Adakah ini alasan yang munasabah? Ini saya rasa ini satu plot untuk selamatkan ataupun bagi masa kepada Kerajaan Perikatan Nasional untuk cari numbers. They betrayed the rakyat, they betrayed the rulers, they betrayed everyone. Malam anak muda protes di jalan raya. Hari ini ahli-ahli parlimen dihalang masuk ke parlimen. Lepas ni esok macam mana? Where are we heading to? This question arises. Mana hala tuju negara kita? Tak ada menteri-menteri yang buat kenyataan, semua diam. Tapi semalam adalah berita 30 ahli parlimen sign SD untuk Muhyiddin. Mereka hanya buat politik saja. Saya rasa itu saja. Mimi ada komen ni. Dapat berita tadi MP terbaru pasangan Twitter. Saya pun baru dengar lah. Kami berdua dalam balai itu kita dapatnya. Tapi itu betul ke tak betul kita tak tahu. He is a villain. We just, if it's true, we pray for him. Satu lagi, apa komen yang lebih tetap berada di komuniti kat rumah OPM? Okay, sebab itu kalau pandangan kami, kalau benar perkara itu adalah soal COVID, kita kena berlaku adil dan bersungguh-sungguh untuk menanganinya. Maksudnya tak ada double standard dan sebagainya. Bagaimana menteri-menteri boleh berkumpul ketika mana parlimen itu ditangguhkan beberapa kali pada hari Khamis, sedangkan mereka ini langsung tidak melalui apa yang terpaksa ahli parlimen yang lain terpaksa lalui. Jadi bagi saya, kalau benar kerajaan Perikatan Nasional mahupun pihak berkuasa ingin menguatkuasakan soal SOP, antara kumpulan yang pertama patut dipanggil untuk siasatan adalah menteri-menteri yang berkumpul ataupun berhimpun di rumah Perdana Menteri. Dan yang kedua, dalam soal bagaimana pengurusan yang berlaku di parlimen pada hari Khamis sehinggalah hari ini, kalau betul kaedah yang sama digunapakai di kilang-kilang yang ternyata menjadi bubuk ataupun tempat berlakunya penyebaran COVID-19 ini, boleh minta semua swab serta-merta, boleh tutup dalam tempoh yang tidak tahu sampai bila. Jadi sebenarnya bagi saya ini nampak gayanya dua darjat, yang bukan hanya soal nak menafikan ahli parlimen, tapi dia dah melibatkan soal demokrasi, soal kita sama ada berlaku jujur ataupun tidak dengan kelaksanaan kita. Dan yang ketiga, soal darurat ini, sepatutnya bila tamat darurat pada 1 Ogos keadaan itu terkawal. Kerana itulah alasan mengapa darurat itu digunapakai ataupun dibuat daripada bulan Januari. Tapi akhirnya darurat buat dengan kes sekitar 1,700 sehari, tapi bila habis darurat kes 17,000 sehari. So bagi saya, jangan nak menyalahkan ahli-ahli parlimen yang cuba mempertahankan hak semak dan timbang, hak bersuara, sedangkan isu COVID itu kalau betul jujur, pergi tutup tempat-tempat yang sebenarnya banyak kes COVID-19. Maybe there are some room. Itulah sebabnya, maksudnya kalau betul soal ini melibatkan data dan sains, faktanya itu tidak sama adil ataupun tidak digunapakai secara munasabah. Kalau betul berlaku kes macam COVID itu, maksudnya kilang-kilang itu perlu ditutup lebih awal. Kalau kita lihat bila berlaku outbreak di PPV yang mana jangkitan itu melangkaui 200 orang yang positif, yang ditutup hanya sehari, tapi parlimen ini ditutup sampai kita tak tahu bila.
Jadi dari segi data dan sains yang disebut-sebut itu, memang sebenarnya be fair and be honest. If you have to stop the parliament because you have lost the majority, say it openly. Kenapa lagi nak berlindung? Sebab dalam keadaan sekarang memang kita nak mencari jalan terbaik keluar daripada COVID-19. Tapi bila ada amalan dua darjat ini, rakyat boleh menilai kalau betul mereka bersungguh-sungguh nak tutup ataupun nak halang COVID-19. Perkara ini sebenarnya dah terkawal. Sekarang dah terlambatlah suddenly. Bila parlimen bersidang, baru nak tutup parlimen atas alasan COVID. Sepatutnya parlimen bersidang lebih awal. Itu tidak boleh. YB, there are some rumours going around saying that a number of UMNO MPs have made attempts to withdraw their support towards Prime Minister Muhyiddin. Do you have any comment on that? Yang itu perlu ditanya kepada ahli-ahli Parlimen UMNO. Tapi bagi saya, ketika krisis ataupun ke tahap yang amat kritikal ketika ini, saya menyuruh ahli-ahli Parlimen buat keputusan dengan yang paling munasabah, melihat kepada kepentingan orang ramai. Jadi decide based on your conscience. If you rasa kerajaan ini gagal, buatlah keputusan yang sebaik-baiknya. National interest lah, perlu ada national interest. This is for the national interest. Okay, adakah Nabi akan membantukan perkara ini yang halang persidangan kepada pihak Kongres? Bagi saya, untuk hari ini kami baru selesai urusan untuk masa parlimen tak lepas, dan kami membuat keputusan atas dasar ahli parlimen dan juga selaku angkatan muda untuk membuat laporan polis terlebih dahulu. Jadi bagi saya, untuk langkah-langkah seterusnya, itu adalah keputusan di peringkat kepimpinan parti, kepimpinan Pakatan Harapan. Cuma peringkat kami paling kurang sedikit pun, biarlah berlaku siasatan dan biarlah kita tahu siapa sebenarnya yang arahkan pagi ini meletakkan FRU dan polis-polis untuk menghalang ahli parlimen masuk ke dalam kawasan bangunan parlimen. Kalau kita tengok lagi satu isu, bukan itu, mesyuarat BAC berlaku hari ini di bangunan parlimen. You all know that ada mesyuarat yang berlaku di bangunan parlimen hari ini. Ada DG, who else is? The whole committee, KKM pun ada dalam bangunan parlimen. Mereka boleh masuk dalam. Kenapa mereka boleh masuk dalam? Ahli-ahli parlimen yang nak masuk, inginkan nak masuk dalam parlimen, dihalang sampai ada FIU. This is not a good example for this country, a democracy country. So apa beza dengan mesyuarat PAC dengan kita ada jawatan kuasa lain yang nak bermesyuarat? Dan juga bulan ini adalah bulan merdeka, Independence Day soon, and this country is the state of a mess. We don't know what is going to happen. Itu saja. Okey, boleh ya, Mijah? Okey, terima kasih banyak. Sekejap, mic mahal. Okey, thank you ya. Kaget ya. Okey, terima kasih. Terima kasih. Ada lagi kes ke? Itu ya? Apa ada lagi? Ada lagi 3 orang. Mama report boleh? Boleh. Jadi saya dah padamkan. Oh, yuk. Berapa? Sama. Kiri. Ini berapa? Ini berapa? Ini berapa? YB nak, YB 2 orang je. Belum pegang sikit bro. Oh, gua nak ambil gambar ni. Dia daripada belakang.